Okay, assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. It's your Miru. So dalam video kali ni saya akan buat unboxing. Saya akan membuat sedikit Shopee haul. Tapi dah ada barang yang dah buka, tapi tak apa, Miru akan tunjuk kat nanti. And semua barang yang Miru tunjuk dekat dalam video ni, Miru akan letakkan link dekat description lah. Kalau korang nak beli, korang boleh tekan link dekat bawah. Okay, so barangnya sikit je tapi Miru nak tunjuk dekat korang. So jom kita buka barang first. Okay guys, ini dia. Tak ada ke apa dah. Kita mau gunting bah. Mau gunting. Alright. Okay guys, ini dia. Dia dah bagi charging cable. Micro USB dengan type A. Tarik. Lepas tu dah tak ada apa-apa. So inilah dia guys, barangnya. So ni adalah sebuah cermin. And nama dia adalah 3 modes intelligent square makeup mirror LED portable rechargeable folding light. Dia adalah sebuah cermin petak yang ada lampu, LED lampu. So jom kita buka plastik dia. So far cermin dia tak ada pecah, alhamdulillah. Oh, okay, nice juga cermin dia. Memang clear, nampak clear. And dia diperbuat daripada plastik yang keras dan lembik, soft plastik dan hard plastik. Lepas tu ni cermin. Wow, dah boleh terus guna guys. Mantap lah bos. So macam ni lah rupa dia. Memang besar. Ni tapak tangan. Lepas tu ni cermin. Besar juga lah. Dia macam kita pegang smartphone yang bersaiz 7 inci, 7 ataupun 8 inci macam tu. So rekaan dia macam ni, macam sebuah smartphone. Lepas tu dekat tengah ni dia ada button on dan off. Button untuk kita tukarkan mode. Dia ada 3 mode warna. Mode yang pertama warna oren, mode kedua warna putih, mode yang ketiga warna antara putih dengan oren tadi. And then tutup. Okay, senang je nak guna. And kalau kita nak kawal kecerahan dia pun boleh. So mula-mula kita buka, contohnya nak warna ni, and kita nak kawal kecerahan dia, kita just long press, kita tekan lama button ni. Dia akan adjust kecerahan. Long press. Nampak tu. Memang mantap. Memang cun lah. Handsome guys. And untuk feel touch dia macam touch screen. Dia bukan macam button, dia feel like touch screen. Macam kita just tap macam tu. So yeah, it feels like modern. So ni kita just tap. Dia ada bulatan dekat sini. So kita just tap macam tu, macam touch screen. Memang best guys. Nak pegang pun senang je. Feel dia memang best lah. Memang saya tak expect dia akan rasa macam ni. And by the way, dekat belakang dia ni dia ada macam stand. Kita boleh tarik. Stand dalam 45 degrees macam tu. So kita boleh lah letak atas meja macam tu and buka. Menarik tak guys? And sebab Miru beli cermin ni bukan sebab saja-saja, tapi sebab ada cermin Miru, dia baru saja pecah hari tu. So Miru carilah cermin baru dekat Shopee, and then Miru terjumpa cermin ni yang nampak macam menarik. And memang menarik guys. Dia tak perlu letak bateri. Kita just perlu cas menggunakan cas ni. So kita tak payah risau lah tentang bateri dia. Kita boleh cas je kalau dia habis bateri. Okay, so next kita akan beralih dekat barang yang seterusnya, iaitu casing. Miru ada beli casing dekat Shopee. Hari tu dah sampai beberapa casing, Miru dah unboxing. So yang casing ni baru sampai hari ni.
So jom kita unboxing and review satu-satu casing. Oh, lupa nak beritahu tadi, harga untuk cermin ni adalah RM11.90 je. Memang berbaloi guys, RM11.90. So jom kita unboxing casing kita. Oh, yang ni casing. So ini dia casing Nike. Okey lah, nampak lawa agak lah. Nampak tak? So dia bukan hard plastik, dia adalah soft plastik dan boleh dilentur-lenturkan. And feel dia memang sedap. Okey. So ni ada kasut, lepas tu ada logo Nike, lepas tu adalah tulisan-tulisan sikit. So memang menarik lah. And dia ada camera protection dekat sini, lens protection. Oh, and casing ni dia adalah macam square size. Dia bukan macam rounded, dia adalah square size. So and then kita pergi dekat casing yang kedua. Apa tiba-tiba bunyi? Oh, lupa nak bagi tahu tadi harga untuk casing ni. Harga dia adalah RM5.55. Okey lah, berbaloi lah. RM5.50 and dia ada dua jenis warna. Satu adalah hitam and satu lagi adalah warna biru. So saya lebih suka warna hitam lah. My favourite colour, warna hitam. So next kita akan pergi dekat casing yang kedua. Saya suka casing yang jenis yang simple, tak ada banyak corak sangat. And dia adalah warna hitam. Oh wow, dia ada dalam plastik. Okay, so macam ni lah. Casing clear, tapi dia ada macam warna hitam dekat tepi ni. Tepi-tepi dia ada warna hitam. Tapi dia adalah casing clear. Oh, and casing ni dia boleh cabut tau. Dia macam 2 layer protection. Dia boleh cabut sini. Dia boleh cabut. So macam ni lah rupa dia. Memang sangat-sangat simple dan minimalis. 2 layer, hitam and clear. So casing ni dia ada dua jenis warna, iaitu hitam dan putih. Tapi saya prefer warna hitam lah. So harga untuk casing ni adalah RM9.90. So bawah RM10. Okey lah, memang berbaloi sebab dia ada dua layer. So bagus untuk protection phone kita lah, kalau terjatuh ke apa ke. So next saya akan tunjukkan beberapa casing yang dah sampai, yang saya dah unboxing. So yang ni yang warna hitam saja. Nampak? Warna hitam saja. Dia full black and saya suka warna hitam saja. Dia minimalist. So harga dia adalah dalam 0.95 sen hingga RM1.83 sen. Memang murah. And dia ada banyak jenis warna. Ada warna pink, hijau, biru, hijau muda, biru muda, purple, putih, hitam. So casing yang seterusnya adalah yang ni, You Are My Sunshine. So apa yang saya suka dekat casing ni adalah punya corak dekat depan ni, just simple. Ditulis You Are My Sunshine, and dekat tepi ni dia ada macam lukisan tau. Memang cute. Dia ada matahari, salji, payung, air. Memang cute lah. Tu dekat sini tak ada apa-apa. Macam tu lah. And casing ni adalah jenis square, bukan rounded. Yang ni pun square. So casing ni dia ada banyak jenis warna. Dia ada hijau, hitam, putih, purple dan hijau gelap. Memang nice lah and cute. Saya suka. So harga untuk casing ni saya beli dekat Shopee adalah 18 sen. 18 sen. Wow, memang murah guys. So casing yang seterusnya adalah yang ni. Yang ni ramai yang pakai casing macam ni. Dia macam watercolor gitu. So yang saya beli ni adalah warna biru. And dia adalah jenis square. So macam ni je lah. Feel dia okey. So harga untuk casing ni adalah RM3.20. Memang memang betul-betul murah. Murah and comel juga. And untuk casing ni dia ada banyak warna. Dia ada hijau, hijau gelap, biru, merah, pink and purple. Kalau korang berminat, korang boleh check out the link dekat description. So next saya ada jumpa beberapa jenis casing yang nampak menarik. So first casing adalah yang macam ni. Dia adalah MACD and Starbucks. So for me dia nampak menarik. Yes, cute.
warna hitam biru. Harga dia dalam RM3 hingga RM7. So memang okey, murah. So casing yang seterusnya adalah casing NASA. Nampak. So casing NASA ni harga dia RM4 lebih. Dia ada warna hitam, purple, biru. Bagi saya memang cute juga. So and then casing yang seterusnya, oh ni casing yang NASA tadi. Memang nice, cute. So casing yang seterusnya adalah casing Luffy Dragon Ball. Dia adalah gambar Luffy. Dia ada dua jenis warna, hitam dan putih. And dekat tepi-tepi casing tu, bingkai casing, dia ada banyak corak. Dia ada macam corak-corak muka orang gitu. Dan harga dia dalam RM3 hingga RM4 je. So okey. So casing yang seterusnya adalah casing One Piece. Casing One Piece ni pun nampak nice. Untuk sesiapa yang minat One Piece, boleh lah try beli casing ni. Nampak menarik gak. 3 hijau, kelabu, hitam. Dan harga dia dalam RM8 lebih je. Dah hujan guys, dah hujan. Okey, casing yang seterusnya, yang ni yang menarik lah. Casing SQUID game. Casing SQUID game memang comel gak. So siapa yang minat SQUID game tu boleh lah beli casing ni. Tapi saya tak minat sangat SQUID game. Tapi bagi saya casing ni nampak menarik. Harga dia RM9 lebih je. And then casing yang seterusnya, casing SQUID game juga. Ni warna hitam, lepas tu dia ada macam patung-patung gitu lekat dekat belakang casing tu. Memang bagi saya nampak cute lah. And harga dia adalah dalam RM7 lebih je. Siapa-siapa peminat SQUID game boleh beli lah casing ni. Memang cute. So casing yang seterusnya adalah casing apa ni, yang cerita How to Train Your Dragon. Dia ada warna putih dan hitam. And nampak cute. Dia ada ekor dekat tepi tu. Harga dia dalam RM8 hingga RM9 je. Okey. So casing yang seterusnya nampak comel ni adalah SpongeBob dan Patrick. SpongeBob and Patrick ni yes, nampak comel. Harga dia dalam RM8 lebih je. So casing yang seterusnya adalah casing packaging makanan macam Oreo, M&M, Pocky. Harga dia dalam RM8 lebih je. Memang cute, estetik juga. So casing yang seterusnya adalah casing yang rare sikit. Adalah casing telefon Nokia retro. Dia ada macam display phone Nokia yang zaman dulu-dulu. Nokia apa 360 ke apa, 369. Tak ingat dah nama telefon tu. Nampak menarik. So casing yang seterusnya adalah casing phone Nokia juga. Tapi ini Nokia yang nampak baru sikit. Nampak menarik juga. Harga dia dalam RM11. So casing yang seterusnya adalah casing apa ni, dia macam apa tu orang panggil, pop it Harga dia RM7 je. Dia ada banyak jenis warna. Bagi saya memang menarik dan cute lah. Dia boleh tekan-tekan dekat belakang tu. So casing yang seterusnya adalah casing mobile phone battery. Casing tu dia ada gambar apa ni, battery phone. Macam ada nampak bateri, and then nampak blue chip semua, kamera. Okey lah, cute. Harga dia dalam RM10 hingga RM11. So casing yang terakhir adalah casing 3D camera. Casing tu dia nampak macam kamera lah, kamera retro gitu. Dia macam menonjol sangat bagi saya. So and dia ada macam tali dekat casing tu. And harga dia adalah dalam RM18 lebih je. So not bad lah harga dia, RM18. So saya rasa itulah saja untuk video kali ni. Kalau korang berminat untuk dapatkan item-item yang saya tunjuk dalam video ni, korang boleh check out link dekat description. Saya ada letakkan link Shopee. So jangan lupa give a like to this video, and also subscribe kepada yang belum subscribe, sebab saya ada banyak lagi konten yang menarik untuk korang. And kalau korang ada apa-apa pertanyaan, korang boleh tanya di ruangan komen di bawah. So it's your boh Miru, bereboh. Assalamualaikum. Menarik guys. Wow. Oh, tempat cas je kat mana? Ni tempat cas je dekat dalam ni. Kita buka, and then ni tempat cas micro USB.